Saya nak bagi ingatan. Nah, kekal dalam parti ikut peraturan. Siapa langgar peraturan, baling sana baling sini, kita baling dia keluar. Boleh? Boleh. Itu penting kita kira. Kerana saya nak kali ini biar kena Sabah, ahli Sabah ramai. Sabah, Selangor itu jumlah ahli yang tinggi. Saya nak ahli-ahli Sabah tunjuk contoh yang baik.